Honda Malaysia Sdn Bhd memperkenalkan model segmen C baharu menerusi Honda Civic generasi ke-10 pada Khamis. Honda Civic ditawarkan dengan 3 varian di mana 2 daripadanya menggunakan enjin 1.5 liter pengecas turbo dan satu lagi adalah 1.8 liter. Jentera yang menerapkan reka bentuk coupe dijual pada harga RM113,800 bagi varian 1.8S, RM127,800 1.5 turbocharger dan RM135,800 1.5 turbocharger premium dan harga termasuk insurans.